pada malam ini tuan-tuan kita akan terus pergi kepada peristiwa uh, apabila tentera baginda Nabi sampai ke kota uh, sampai ke pekan Badar dan tentera musyrikin pun dah sampai ke ko, di, di kota di kota Badar. Baik sebelum kita menyambung tuan-tuan sekadar untuk ulang kaji apa yang telah kita bincangkan sebelum ni sewaktu tentera-tentera uh, Islam sampai ke Badar dan tentera-tentera musyrikin Mekah sampai ke Badar uh, ada peristiwa-peristiwa yang berlaku sama ada di camp muslimin ataupun di camp musyrikin. Ni kita dah bincang panjang tuan-tuan sebelum ni. Tapi sekadar untuk ulang kaji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiyalah. Syahadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma himna rusyidina wa idhna min syari nafsina Rabbi zidina ilman nafi'a wa rizukna fahmah Allahumma fahman nabiyyin wa hifzal mursalin وإلهم الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحانك لا علمنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba, alhamdulillah. Pertamanya kita syukur pada Allah Subhanahu wa Taala di atas kesempatan yang Allah izinkan kepada kita pada malam ni sekali lagi kita dapat bertemu dan sekali lagi kita dapat berada di dalam majlis ilmu semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahi dengan kebaikan, kerahmatan, ketenangan dan juga keberkatan dalam kehidupan kita. Dan semoga dengan ilmu yang bermanfaat menjadi bimbingan kepada hati-hati kita dengan taufik dan hidayah daripada Allah seterusnya menerangi jalan-jalan kehidupan dunia ini dengan cahaya ilmu sehinggalah kita kembali kepada Allah di negeri akhirat nanti dalam keadaan Allah menerima seluruh amal salih yang telah kita lakukan dan Allah juga mengampuni dosa-dosa yang telah kita lakukan insya Allah amin ya rabbal alamin Baik, tuan-tuan, uh, perempuan, ibu-ibu, ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah untuk malam ni kita akan menyambung lagi perbincangan sirah kita dan kita akan menyambung iaitu peristiwa peperangan Badar dan pada malam ni tuan-tuan kita akan terus pergi kepada peristiwa uh, apabila tentera baginda Nabi sampai ke kota uh, sampai ke pekan Badar dan tentera musyrikin pun dah sampai ke di, di kota di kota Badar. Baik sebelum kita menyambung tuan-tuan sekadar untuk ulang kaji apa yang telah kita bincangkan sebelum ni sewaktu tentera-tentera uh, Islam sampai ke Badar dan tentera-tentera musyrikin Mekah sampai ke Badar uh, ada peristiwa-peristiwa yang berlaku sama ada di camp muslimin ataupun di camp musyrikin ni kita dah bincang panjang tentang sebelum ni tapi sekadar untuk ulang kaji di pihak musyrikin berlaku macam-macam perkara yang telah memecah belahkan kesatuan di antara orang-orang Quraisy. Okey, antaranya iaitu daripada Akhnas, salah seorang daripada pemimpin uh, kabilah Quraisy telah berundur seramai 300 tentera. Asalnya musyrikin Mekah dia bawa keluar 1300 tentera, tuan-tuan. Asalnya 1300 tentera. Tetapi setelah Abu Sufyan maklumkan kepada Abu Jahal supaya berundur, tak payah teruskan perjalanan dan waktu tu tentera Mekah dah sampai ke Juhfah, yang mana dah keluar daripada daerah Mekah dah hampir dah kawasan Badar tapi Abu Sufyan kata dagangan-dagangan Mekah telah selamat sebab Abu Sufyan telah memintas laluan dan baginda Nabi SAW tak berjaya untuk menghalang uh, apa kita kata pedagang-pedagang Mekah. Jadi bila Abu Sufyan minta Abu Jahal berundur, Abu Jahal kata tak, dia tak akan berundur. Sekali-kali tak dan dia akan teruskan perjalanan dia dan dia akan pastikan dia akan menang uh, dalam peperangan bersama dengan baginda Nabi SAW. Dan pada waktu itu daripada kalangan orang Mekah tuan-tuan yang dipimpin oleh Ahnas dia membawa 300 suku dia keluar daripada pasukan Mekah dan ini sebenarnya tuan-tuan adalah uh, porak peranda yang berlaku di dalam kan musyriki Mekah walaupun kan musyriki Mekah ramai tentera kelengkapan perang cukup mereka bersedia tuan-tuan tetapi semuanya itu adalah secara tidak langsung me memecah belahkan kesatuan orang-orang Mekah yang kedua tuan-tuan iaitu pergaduhan di antara Abu Jahal dengan Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf adalah timbalan presiden Mekah. Orang nombor dua di kota Mekah. Abu Jahal orang nombor satu tuan-tuan. Ini bukan pergaduhan di antara Abu Jahal dengan tentera-tentera dia. Tapi ini adalah pergaduhan di antara Abu Jahal bersama dengan timbalan dia. Dan ini pun antara salah satu sebab tuan-tuan peperangan ni uh, berpihak kepada tentera Muslimin. Manakala tuan-tuan, Ketika mana Abu Jahal bersama dengan suku-suku kabilah Quraisy keluar daripada Mekah tuan-tuan, tidak ada satu pun suku yang terkecuali, semuanya keluar. Melainkan ada satu kabilah yang tak pergi tuan-tuan. Yang ini memang Abu Jahal marahlah. Dan sebenarnya itulah yang membuatkan kalangan suku-suku Quraisy ni masing-masing tak puas hati. Kami dikerah untuk pergi berperang tapi ada yang tak pergi. Siapa tuan-tuan? Ni adalah datang daripada suku Bani Adi. Okey, ha, ini antara lah rentetan-rentetan kekalahan-kekalahan. Kalau kita tengok di dalam surah Al-Anfal pula, Allah Subhanahu Wa Taala merakamkan Abu Jahal keluar daripada Mekah bersama dengan tentera-tentera dia dengan tiga perkara. Iaitu pertama dia keluar dengan batara. Batara ni tuan-tuan, ertinya dia keluar dengan keangkuhan. Kita dah bincang dah pada pertemuan yang lalu. Bila dia keluar dengan keangkuhan tuan-tuan, sebenarnya dia keluar dalam keadaan overconfident. Bila mereka overconfident tuan-tuan, percayalah mereka akan melakukan kecuaian demi kecuaian. Benda-benda teknikal tu dia tak peduli tuan-tuan. Eh, dia cuai. Dan itu sebenarnya kekalahan awal kepada tentera Mekah. Yang kedua Allah Ta'ala kata mereka keluar dalam keadaan ria'an ah nas Mereka keluar dalam keadaan ria' Untuk menunjuk-nunjukkan kekuatan mereka Berarti tentera Mekah ni Waktu dia keluar dalam peperangan badar ni Dia tak langsung fokus kepada strategi perang Dia tak plan macam mana nak peperang Tapi dia bawa sehabis semuanya Wanitanya, tenteranya Segala macam dia bawa keluar tuan-tuan Dia tak rancang Dan sebenarnya itu kita boleh nampak dia tak fokus pada strategi dan itu adalah kekalahan. Apa sahaja tuan-tuan, di dalam kita punya uh, kehidupan ni tuan-tuan, semuanya perlukan kepada strategi, perancangan. Kita tak boleh semborono tuan-tuan. Sebab kalau kita tak merancang itu adalah kegagalan, kan? Ha jadi perlunya kepada perancangan dan semuanya secara tak langsung berlaku di dalam kan musyrikin Mekah. Dan yang ketiganya ke kesalahan yang paling besar Abu Jahal keluar dalam keadaan yasuddu yasuddu na'an sabilillah kata Allah. Dia keluar dengan cita-cita untuk menghalang manusia daripada jalan Allah. Dan itu adalah kegagalan yang paling besar sebab mereka ada perancangan dan Allah Subhanahu Wa Taala pun ada peran perancangan. Berbeza dengan kaum muslimin Mekah. Waktu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat berita yang mana Abu Jahal dan tentera-tentera Mekah dah mara ke Badar dan mereka tak berundur. Baginda Nabi SAW duduk di satu lokasi berhampiran dengan Badar dan Nabi bertanya dengan tentera-tentera Islam. Kita nak maju ke Badar ataupun kita nak pulang ke kota Madinah. Sebenarnya tuan-tuan, baginda Nabi SAW plan untuk menuju ke Badar. Macam mana pun baik huk baik kruk memang Nabi nak terus ke Badar. Nabi tak akan berundur sebab di situnye tuan-tuan adanya risk management eh ada pengurusan risiko tuan-tuan. Pergi perang pun ada risiko, pulang keluar daripada medan perang pun ada risiko. Tapi risiko yang lebih besar adalah kalau kita patah balik ke kota Madinah sebab tentera Mekah keluar dalam keadaan kemarahan, dendam, kebencian kepada Nabi dan mereka memang bercita-cita untuk membunuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita berundur, takut-takutlah mereka akan terus serang kota Madinah dan akan memberikan mudarat lebih besar. Wanitanya, orang tuanya, kanak-kanaknya dan segala-galanya yang ada di kota Madinah nanti akan dirosakkan, dihancurkan oleh orang-orang Mekah. Tapi kalau kita bertembung dengan orang Mekah di Badar kita sahaja yang terkorban. Eh, kalau 300 yang pergi ni, kita 300 sahaja yang bersikur. Manakala rakyat ataupun masyarakat Islam yang ada di Madinah dalam keadaan selamat. Nah, itu ada risk management tuan-tuan. Tetapi Nabi SAW tetap musyawarah, meeting juga dengan tentera-tentera Islam. Kerana apa tuan-tuan? Seperti mana yang saya sebutkan pada pertemuan yang lalu, tentera- Badar ini majoritinya adalah orang Ansar, orang Madinah. Dan buat pertama kalinya tuan-tuan orang Madinah menyertai peperangan bersama dengan Nabi. Perang Badar adalah perang yang kesembilan. Ada 8 peperangan yang kita dah bincang sebelum ni. Dan kelapan-lapan peperangan ni tuan-tuan orang Madinah tak pernah terlibat. Semuanya orang Mekah, orang Muhajirin. Kenapa orang Ansar, orang Madinah tak tolong Nabi tuan-tuan? Dia bukan tak tolong. Tetapi sebenarnya itulah perjanjian Al-Qabah Al-Qubra. Sebelum Nabi hijrah ke kota Madinah atas jemputan orang Madinah tuan-tuan, mereka telah buat perjanjian dengan baginda Nabi SAW. Iaitu mereka akan lindungi Nabi di dalam kota Madinah. Itu dia punya term dia. Dalam kota Madinah. Seperti mana mereka menjaga keluarga mereka, melindungi keluarga mereka, macam itulah mereka menjaga dan melindungi Nabi. Tapi termnya dalam kota Madinah. Bukan di luar kota Madinah. Jadi sekarang Badar dekat mana tuan-tuan? Badar ni di luar kota Madinah Jadi Nabi SAW tak nak mencabuli perjanjian Nabi tak nak langgar janji Nabi Jadi Nabi SAW tetap bertanya dengan tentera-tentera Islam Kita ni macam mana sekarang? Tentera Abu Jahal dah menuju ke Badar Kita bagaimana sekarang tuan-tuan? Maka ketika itu Abu Bakar As-Siddiq berdiri tuan-tuan Dan dia kata kita akan menuju ke Badar Abu Bakar duduk. Naik pula Umar Khattab. Umar pun kata kita akan menuju ke Badar. Kemudian Umar pun duduk. Naik pula Miqdad bin Amru. Dia pun kata kita akan ke Badar. Kita tak akan berundur ke kota Madinah. Waktu tiga-tiga sahabat ni bercakap macam tu tuan-tuan. Kita akan pergi ke Badar. Pergi ke Badar tuan-tuan. Nabi SAW tetap akan tetap bertanya ada lagi tak? Ada lagi tak? Kenapa Nabi bertanya tuan-tuan sedangkan dah tiga orang sahabat bersetuju untuk mara ke Badar? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat tiga-tiga sahabat yang bercakap untuk menuju ke Badar ni tiga-tiga adalah tentera Mekah. Tentera Muhajirin orang Mekah tuan-tuan. Tapi tidak ada wakil daripada kalangan Ansar. Tak ada wakil tuan-tuan. Jadi, bila tiga-tiga ni dah duduk tuan-tuan, naiklah Sa'ad bin Mu'az. Yang mana Sa'ad bin Mu'az ketika itu tuan-tuan, dia kata apa? Ya Rasulullah, adakah engkau masih lagi bertanya pasal kami? Kami, iaitu merujuk kepada orang Ansar, orang Madinah. Dan Nabi mengakui, kata Nabi, ya. Dan Sa'ad bin Mu'az pun kata apa tuan-tuan? Dia kata, kami beriman kepada engkau dan kami membenarkan engkau. Dan kami menyaksikan engkau adalah Rasul yang benar. Maka kami ni setuju untuk dengar dan patuh kepada perintah kamu. Maka kata sahabat muas, Wahai Rasulullah, teruskan hasratmu. Maksudnya menujulah ke badar. Kami akan bersama-sama dengan, dengan kamu. Ha, bila ucapan sahabat muas macam ni tuan-tuan, tenteram hati bagi sallallahu Nabi SAW. Dan Nabi SAW kata apa? bergeraklah ha, Nabi uh, bagi tahu kepada tentera-tentera badan Nabi kata apa bergeraklah majulah kita dan terimalah berita gembira ini sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan kepadaku salah satu daripada dua kumpulan ini wallahi Nabi kata Nabi bersumpah dengan nama Allah aku sedang melihat kekalahan kaum Mekah Ha, Nabi dah sebut awal-awal tuan-tuan eh? aku dah melihat dah kekalahan kaum kau Mekah. Jadi, berbeza tuan-tuan. Kaim musyrikin, porak peranda tuan-tuan. Dalaman dia. Kaim muslimin, walaupun tak ramai, tenteranya tak ramai, kelengkapan perang tak cukup tuan-tuan. Tapi, bila mereka bersatu, luar biasa tuan-tuan. Allah Ta'ala memberikan kepada mereka kemenangan. Okay. Kalau kita baca dalam surah Al-Qasas pun kita boleh tengok tuan-tuan. Macam mana Allah Subhanahuwataala ceritakan tentang Nabi Musa AS bersama dengan Bani Israel. Dan bercerita tentang Fir'aun bersama dengan Haman. Yang mana Allah taala sebutkan. Kenapa orang Bani Israel ni tak boleh mengalahkan Fir'aun. Berkuasa ke Fir'aun ni? Tak. Fir'aun tak berkuasa tuan-tuan. Tetapi antara tipu daya Fir'aun ni dia berjaya memecah belahkan kesatuan Bani Israel. Itu clue tuan-tuan. Dalam kehidupan bermasyarakat, kenegaraan, selagi mana satu negara tak bersatu tuan-tuan, akan timbullah perpecahan, maka akan jatuhlah ataupun berlakulah kegagalan, kejatuhan dan segalanya. Dan kita boleh tengok tuan-tuan, di empire-empire besar yang dahulu tuan-tuan begitulah antara punca-punca awal dia eh musuh tak kuat tuan-tuan tetapi ke kekuatan musuh itu apabila kita lemah eh berantakan berpecah belah dan sebagainya dan itulah yang berlaku di antara kaum muslimin dan juga kaum musyrikin okey baik tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala kita teruskan lagi tuan-tuan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tuan-tuan bila dah kata mara ke Badar Nabi pun bawa tentera Nabi pergi ke Badar dan waktu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke Badar tuan-tuan. Okey, waktu Nabi sampai ke Badar, Nabi sendiri bersama dengan Abu Bakar As-Siddiq buat operasi periksikan. Nabi tak hantar wakil lagi tuan-tuan. Nabi sendiri pergi dan pergi tengok uh, buat peninjauan uh, risikan kawasan sekitar. Jadi Nabi bersama Abu Bakar Siddiq pergi sampai ke kawasan Badar ni Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan ada seorang lelaki tua yang duduk dekat situ tuan-tuan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tanyakan kepada lelaki tua ni, ada dengar tak apa-apa berita sebelum ni? Laki ni tak nak jawab. Dan lelaki ni tanya kamu ni siapa? Dan Nabi SAW kata, saya tak akan bagi tahu saya ni siapa melainkan kamu kena cerita dulu. Ada tak kamu dengar apa-apa berita, apa-apa maklumat? Lalu lelaki ni pun kata, kalau ikut yang saya dengar, aku mendengar Muhammad dan tenteranya telah keluar hari ini. Dah keluar dah. Dan dia akan sampai pada hari ini. Ha, sebab kalau kita baca dalam riwayat sirah tuan-tuan, Nabi SAW dia keluar daripada Madinah 8 Ramadhan ataupun 12 Ramadhan. Ada dua riwayat. Dan peperangan tu berlaku pada 17 Ramadhan. Okay. Ha, jadi lelaki tua ni dia kata aku dengar berita Muhammad dan tenteranya dah keluar. Kalau ikut kiraan jangkaan dah sampai dah dekat sini. Oh, Nabi dengar tuan-tuan. Maksudnya tepatlah maklumat yang si tua ni tahu. Dan dia pun kata aku pun dengar daripada kalangan orang Mekah pun dia dah bertolak dah dan kalau ikutkan orang Mekah pun dah sampai di sini. Ha, maksudnya maklumat tu berjaya Nabi dapat. Betul Nabi dah sampai dan betul orang Mekah dah dah sampai. Ha nanti operasi risikan ke ke, ke tentera Mekah nanti tuan-tuan, ha itu baru Nabi hantar sahabat-sahabat Nabi. Dan pada waktu tu tuan-tuan Lelaki tua ni kata, ha sekarang kamu cerita kamu ni siapa. Lalu baginda Nabi SAW pun kata, kami ni daripada air. Ha, Nabi sebut macam tu je, kami ni datang daripada air. Dan terus Nabi bergegas ke, tinggalkan lelaki tua ter tersebut. Menyebabkan lelaki ni kebingungan tuan-tuan. Baik, kenapa saya ceritakan riwayat ni tuan-tuan? Sebab di sini tuan-tuan nak menunjukkan kepada kita ada satu istilah yang disebut sebagai al-muarid al-muarid iaitu satu ungkapan yang difahami dengan pelbagai kefahaman ha, kalau kita sebut sebagai bohong sunat sebenarnya bohong sunat tak ada istilah sunat tuan-tuan eh bohong tetap berdosa juga haram tuan-tuan eh dia tak ada bohong wajib tak ada bohong sunat bohong makruh tak ada bohong tetap haram cumanya dekat sini disebut sebagai al-muarid muarid ni apa tuan-tuan satu ungkapan yang betul tetapi difahami dalam bentuk yang berbeza-beza. Okay, jadi lelaki tua ni tak faham. Air tu maksudnya apa? Datang daripada negeri ni ke? Daerah ni ke? Sempadan ni ke? Ah ha, dia keliru tuan-tuan. Jadi dia tak dapat maklumat. Di sini tuan-tuan, kalau kita baca di dalam uh, hadis-hadis bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan sahaja bagi Nabi sahaja yang melakukan muarid ni. Eh, kita lah, istilah kita helah lah. Tapi ni bukan helah penipuan tuan-tuan eh. Dia sesuatu perkataan yang benar tapi orang yang dengar tu dia salah faham. Okey, ini ni, strategi lah. Sebelum baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Ibrahim alaihi salam pun melakukan perkara ni. Okey, kita tengok tuan-tuan beberapa riwayat tentang kisah ni. Kalau kita tengok dalam kisah Nabi Ibrahim alaihi salam tuan-tuan, uh, disebutkan di dalam hadis baginda Nabi SAW dikatakan Nabi Ibrahim ni adalah berbohong sebenarnya Nabi Ibrahim bukan berbohong Lam yakzib Ibrahim illa thalatha dia kata Nabi Ibrahim ni dia tak berbohong melainkan tiga benda oh, dia kata Nabi Ibrahim ni berbohong tiga benda Nabi Ibrahim tak pernah bohong tapi tiga benda ni Nabi Ibrahim berbohong dia bukan berbohong tuan-tuan tetapi dia adalah Al-Mu'arid Hilah apa dia tuan-tuan Salah satunya, okey, kalau nak tonton nak tengok, cuba tonton buka surah Al-Anbiya, surah 21. Kisah ni masyhur tuan-tuan, kita selalu dengar. Okey, kita selalu dengar riwayat ni tuan-tuan Dan kita pernah dengar kisah ni. Tengok surah Al-Anbiya, surah 21 ayat yang ke-50 uh, eh, minta maaf. Ayat yang ke-51. Surah 21 ayat 51. Okey. Allah Ta'ala menyebutkan وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ Kata Allah dan sesungguhnya kami telah memberikan kepada Nabi Ibrahim itu satu jalan yang benar iaitu jalan Tauhid dan kami mengetahui tentangnya. Okay, Nabi Ibrahim ni disebutkan Nabi yang Allah Ta'ala berikan hidayah petunjuk beriman kepada Allah. Itqala li abihi wa qaumihi. Ibrahim ni dia pernah bercakap dengan ayahnya dan kaumnya. Ma hadhihi atamathilul lati antum laha akifun. Kenapa apa hakikatnya patung-patung yang kamu sungguh-sungguh menyembahnya, memujanya? Kenapa duduk sembah dan uh, puja patung-patung ni? Ha, ni Ibrahim tanya kepada kaum ni. Tanya pada ayah dia. Sebab ayah Nabi Ibrahim ni adalah pembuat patung-patung berhala. Qalu. Maka mereka pun kata. Wajadana aba'ana laha abidin. Kami ni dapati datuk nenek kami selalu menyembahnya. Ha. Ni maksudnya apa tuan-tuan? Mereka telah memandulkan akalnya. Asalkan yang dulu-dulu buat Kita teruskan je Sedangkan kalau menggunakan akal Kita boleh nampak perkara yang hak Dan perkara yang batil Okay ha, Perkara yang hak tu jelas Perkara yang batil tu jelas tuan-tuan Dia seperti black and white Dia bukan grey area tuan-tuan Jelas antara hitam dengan putih Dia tak bercampur jadi mereka ni dalam hal keimanan telah memandulkan akal Nenek moyang kita, ha, dia mudah je hujah dia Nenek moyang kita beramal, kita follow sahaja okay? ha, Sedangkan Allah Ta'ala berikan akal, panca indera Untuk sama-sama ber, berfikir Sebab itu tuan-tuan uh, Di dalam tafsir Al-Munir tuan-tuan Bila disebutkan hidayah, disebut empat perkara Bila Allah Ta'ala sebut hidayah di dalam Tansiad Munir, dia kata hidayah ni empat perkara. Dua perkara Allah beri, dua perkara kita kena cari. Apa dia tuan-tuan? Dua perkara yang Allah beri, memang Allah beri pada kita tuan-tuan. Pertama iaitu fitrah. Ha, kita sebut fitrah tuan-tuan. Semua manusia ni Allah Ta'ala berikan fitrah. Lahir sahaja, Seorang bayi boleh dah berkomunikasi dengan orang tuanya melalui tangisan. Dia sejuk, dia lapar, dia panas, dia gatal, dia tak selesa dan segalanya tuan-tuan. Seorang bayi ni dia boleh berinteraksi, komunikasi dengan orang tuanya melalui tangisan. Ini kita kata fitrah dan ini adalah hidayah tuan-tuan. Petunjuk daripada Allah. Yang kedua tuan-tuan iaitu melalui panca indera. Allah Ta'ala berikan mata boleh melihat, telinga boleh mendengar, mulut boleh bercakap, akal boleh berfikir. Ini pun adalah hidayah. Ini adalah hidayah. Manakala dua hidayah lagi yang kita kena usahakan. Iaitu hidayah keimanan. Dengan adanya panca indera tuan-tuan, tengok dan carilah kebenaran. Dan akhirnya membawa kepada keimanan. Dan yang keempat adalah hidayah syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Jadi sebab itu Nabi Ibrahim tanya, dan jawapan tu tak memuaskan hati. Nenek moyang kami sembah, jadi kami follow sahaja. Kemudian tuan-tuan, قَالَ لَقَدْ كُنْتُمْ أَنْتُمْ وَآبَاءُكُمْ فِي ضَلَالِ mubin dan dia berkata, sesungguhnya kamu dan datuk nenek kamu berada di dalam kesesatan yang nyata. Ha, ini dakwah tuan-tuan, eh? terus terang. Okay. Qalu ajiqtana bilhaqqa am anta binalla'ibin. Mereka bertanya, adakah engkau membawa kepada kami sesuatu yang benar sebagai seorang Rasul? Ataupun engkau ni adalah ingin bermain-main sahaja. Ha, jadi kaum dia tanya pada Ibrahim ni, ni benar ke ataupun main-main? Qala Nabi Ibrahim pun menjawab, Barabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala thalikum minasyahidin bukan bermain-main bahkan untuk menegaskan tuhan kamu adalah tuhan yang mentadbir langit dan bumi dialah allah yang menciptakan dan akulah daripada orang-orang yang boleh memberikan keterangan yang mengesahkan perkara ini aku ni rasul lah ha jadi di sini adanya dakwah secara tauhid kepada kaum nabi ibrahim alaihi salam baik kemudian tuan-tuan Wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Dan demi Allah aku akan jalankan rancangan terhadap berhala-berhala kamu sesudah kamu meninggalkan rumah berhala ini faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un lalu ia memecahkan semuanya berketul-ketul kecuali sebuah berhala yang paling besar dibiarkan supaya mereka kembali kepadanya ha ni dipendekkan cerita tuan-tuan bila kaumnya keluar nabi ibrahim mesti dekat kampung tu dia pecahkan semua berhala dia tinggalkan berhala yang paling besar okey balik saja kaum dia dia tengok semua berhala pecah. Yang tinggal berhala yang paling besar. Qalu. Kaum dia bertanya kepada Nabi Ibrahim. Man fa'ala hadha bi alihatina, innahu la minal zalimin. Kata mereka, siapa yang melakukan perbuatan yang demikian ni kepada berhala-berhala kami ni? Sesungguhnya, ini adalah orang-orang yang zalim. Qalu sami'na fata yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sebahagian daripada kaum Nabi Ibrahim ni, dia kata apa? Kami dengar ada seorang anak muda nama Ibrahim. Ha, dia ni yang tak suka berhala-berhala kita. Qalu, sebahagian mereka kata apa? Faktubih. Bawa dia ke sini. a'yunin nas la'allahum yashhudun. Bawa dia ke hadapan orang ramai dan kita akan saksikan dia. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim. Lalu mereka tanya kepada Ibrahim, engkau ke yang melakukan benda ni kepada tuhan-tuhan kami wahai Ibrahim? Tonton tengok jawapan Nabi Ibrahim tuan-tuan. Qala Ibrahim kata apa? Bal fa'alahu kabiruhum. Dia kata apa? Bahkan yang melakukannya itu adalah berhala yang paling besar. Ha. Kalau kita tengok tuan-tuan, inilah namanya pembohongan kan? Ha, kalau nak kamu tanya, tanyalah pada berhala yang paling besar tu. Kalau nak tanya memang tak, bukanlah tuan-tuan Ibrahim yang pecahkan. Sepatutnya sebagai seorang Rasul, dia mengaku je, ya aku yang pecahkan. Tapi tak, Ibrahim kata, kamu tanyalah berhala yang paling besar tu. Ha, itulah namanya Al-Mu'arid. Okay, Al-Mu'arid. Tapi Ibrahim sambung tuan-tuan, dia tak hang macam tu je. Dia kata apa? Hada fas'aluhum in kanu yantiqun. Dia kata apa? kamu tanyalah berhala tu kalaulah dia boleh bercakap dia boleh berkata-kata jadi kalau orang yang berfikir tuan-tuan semua berhala kecil pecah tinggal berhala yang paling besar dan Nabi Ibrahim sengaja uji keimanan dia sekarang kamu tanya berhala yang paling besar tu kalau dia boleh berkata-kata Ha, kalau dia boleh berkata-kata. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antun zalimun. Maka mereka yang menyembah berhala kembali kepada diri mereka. Sesungguhnya kamulah orang-orang yang zalim. Eh, yang mensyirikkan Allah subhanahu wa ta'ala. Okey. Ini hujah pertama tuan-tuan. Ibrahim yang dikatakan al-mu'arid. Yang kedua, kisah seperti mana yang saya pernah sebut pada tuan-tuan. Iaitu Nabi Ibrahim dia pernah masuk ke satu kawasan yang rajanya adalah raja yang berpenyakit. Tak sebut dalam hadis tuan-tuan eh. Riwayat Bukhari sebut ada seorang raja ni dia ni ada satu perangai buruk lah. Tapi saya sebut perangai berpenyakit. Sebab raja ni dia suka kepada wanita yang isteri orang. Anak dara tak suka tuan-tuan. Dia penyakit kan tuan-tuan eh. Penyakit kan. Ha, Dia kata dia suka kepada isteri orang. Jadi tuan-tuan Nabi Ibrahim ni dah pesan dah pada isterinya Sarah. Dia kata apa? Kalau raja ni hantar utusan dan utusan tu tanya kamu siapa cakap saja kamu adalah saudara perempuan aku. Jangan cakap kamu isteri aku. Kamu adalah saudara perempuan aku. Jadi Sarah ingat tuan-tuan. Betul, raja ni dihantar utusan jumpa dengan Ibrahim. Ibrahim kata ini adalah apa saudara perempuan aku. Lalu utusan ni jumpa dengan Sarah dan ditanya benda yang sama. Dan Sarah ni dibawa berhadapan dengan raja. Okay. Raja ni tuan-tuan, saya pendekkan cerita lah. Eh, dari Bukhari tuan-tuan. Raja ni sebanyak tiga kali cuba nak memegang tangan Sarah. Tiga kali tuan-tuan. Diangkat tangan nak pegang je tangan Sarah, Allah lumpuhkan sebanyak tiga kali. Dan setiap kali itulah dia kata pada Sarah, Tolong doakan kepada Allah supaya aku diberikan kesembuhan. Sarah pun doa supaya Allah berikan kesembuhan. Dia sembuh saja tuan-tuan, dia nak pegang lagi tangan Sarah. Ha, sebanyak tiga kali lah dia buat. Tiga kali dia lumpuh, tiga kali dia elok. Lalu raja ni berang tuan-tuan dan dia marahlah kepada pengawal-pengawal dia. Siapa yang bagi maklumat ni, informer kita ni tak tepat lah dia kata. Ha, informer tak bagus langsung. Kata dia ni, ni, kata dia ni manusia, rupa-rupanya setan. Saya nak pegang dia tak boleh pegang. Disebabkan tu tuan-tuan, Raja ni telah memberikan hadiah kepada Sarah dengan seorang hamba. Dan hamba itulah kata Abu Hurairah bernama Hajar. Dan itulah ibu kepada bangsa Arab. Ha, Okey, ha, itu kisahnya tuan-tuan eh. Kalau ikutkan ucapan Ibrahim tu disebut sebagai dusta. Bukan dusta, Al-Mu'arid. Dia kata ini adalah adik perempuan saya. Adik perempuan di sini, saudara perempuan tu merujuk kepada saudara perempuan yang bersama di dalam keimanan kepada Allah. Ha, jawapan tu betul tuan-tuan, tetapi cara faham yang berbeza-beza. Itu namanya al-mu'arid. Okey, baik tuan-tuan dirahmati -tuan, Allah Subhanahu wa taala. Sekarang tuan-tuan, uh, kita terus pergi kepada mukjizat yang berlaku kepada tentera-tentera Islam. Okey, mukjizat yang berlaku tuan-tuan. Mukjizat yang berlaku kepada tentera-tentera Islam iaitu melalui hujan yang turun. Okey, mukjizat yang pertama adalah hujan. Allah Taala turunkan hujan pada malam peperangan. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dia dah tetap dah nak pergi perang dah. Sebelum tu tuan-tuan, Nabi telah menghantar ada tiga orang sahabat. Ali bin Abi Talib, Zubair bin Al-Awwam, Sa'ad bin Abi Waqas. Sebab Nabi dah dapat maklumat tentera Mekah Abu Jahal dah sampai ke Badar. Jadi tiga orang sahabat Nabi ni jadi perisik. Mereka pergi dapatkan maklumat tuan-tuan. Tetapi yang dia jumpa ada dua lelaki hamba. Mereka ni ha, beri maklumat kepada tiga orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila ditanyakan kepada lelaki ni tuan-tuan, lelaki ni kata apa? Uh, apa uh, lelaki ni bila ditanyakan berapa berapakah bilangan tentera-tentera Mekah, dia kata apa? Aku tak tahu berapa bilangan dia. Lalu Nabi SAW tanya lagi, berapa haiwan yang dia sembelih setiap hari untuk dimakan? Lalu lelaki ni kata apa? Lebih kurang satu hari sembilan ekor ataupun sepuluh ekor unta. Ha. Jadi Nabi SAW tuan-tuan, bila dia dengar sehari tentera Mekah sembelih, sembelih sembilan ke sepuluh ekor unta tuan-tuan, Nabi boleh agak. Tentera tu seramai seribu tentera. Ini menunjukkan kepada kita, pemimpin ni dia sangat cekap tuan-tuan. Dia boleh baca suasana. Dia boleh baca keadaan tuan-tuan. Sebab bila dia tanya berapa tentera, kawan ni tak boleh teka. Tapi dia ada cara berfikir. Berapa banyak binatang yang disembelih untuk dimakan. Ha, bila dia sebut macam tu, Nabi boleh agak semb sembilan ratus ke seribu tentera. Dan bila Nabi tahu bilangan jumlah tu tuan-tuan, berarti Nabi tahulah macam mana kekuatan yang dibawa oleh tentera Mekah. Nak imbangkan dengan kekuatan tentera Madinah. Ini kecekapan seorang pemimpin. Okay. Kalau kita tak cekap tuan-tuan Tak boleh fikir macam tu tuan-tuan Sekarang isu ekonomi Isu itu Isu ni tuan-tuan Tak usah jadi pemimpin tuan-tuan Tanggungjawab besar Amanah besar eh, Jadi kalau kita betul-betul berkepakaran tuan-tuan Silalah Pergilah tawarkan diri tuan-tuan. Ni kalau tuan-tuan baca dalam surah Yusuf, tuan-tuan boleh tengok macam mana Nabi Yusuf AS offer diri dia. Kalau ikutkan dalam hal jawatan ni kita tak offer diri kita tuan-tuan eh. Tapi Nabi Yusuf AS offer diri dia. Sebab dia tahu dia ada kepakaran dan dia amanah. Okay? Ha, ini banyak topik lah kalau kita nak bincang tuan-tuan. Tapi di sini kebijaksanaan Nabi SAW dia boleh baca keadaan. Dan ketika itu tuan-tuan Nabi SAW pun tanya Kamu nampak siapa daripada kalangan Quraysh tu Ramai-ramai tu kamu nampak siapa Lalu lelaki ni pun tuan-tuan Dia pun sebut Iaitu pembesar-pembesar Quraysh Pertama dia kata Abu Jahal ada Utbah bin Rabi'ah Utbah bin Shaibah ada Shaibah bin Rabi'ah ada ha, eh. Banyak tuan-tuan. Umayyah bin Khalaf ada. Siapa lagi tuan-tuan? Naufal bin Khuailid ada. Hakim bin Hizam pun ada. Ni semua pembesar-pembesar Quraysh. Bila Nabi dengar nama tokoh-tokoh ni tuan-tuan, semua tokoh ni adalah wakil suku kabilah. Dan kata Nabi SAW, Mekah ni dia telah membawa sebahagian daripada jantung dia. Ha, semuanya akan dihancurkan. Maksudnya bila mati pemimpin-pemimpin ni lumpuh Mekah ni. Tak lama lagi lumpuh lah Mekah ni. Sebab yang naik selepas tu tuan-tuan, semuanya adalah pelapis-pelapis saja. Sini-sini dah tak ada dah. Pelapis-pelapis sahaja. Okey, baik. Tuan-tuan yang -tuan, -tuan Allah Bila Nabi dah dengar maklumat tu, confirmlah berlakulah peperangan pada hari keesokan. Dan Nabi SAW tuan-tuan disebutkan dalam riwayat seperti mana yang tuan-tuan baca di dalam Al-Quran. Tuan-tuan boleh buka surah Al-Anfal. Ha, tuan-tuan kita buka Quran tuan-tuan sikit. Tuan-tuan tengok pada surah Al-Anfal. Tengok pada ayat yang ke-11. Ha, surah Al-Anfal dikenali sebagai surah Badar. Sebab surah Al-Anfal ni adalah bercerita tentang peperangan Badar. Okay. Allah Ta'ala kata apa? إِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسِ amanatan minhu wa yunazzilu alaikum minas samaa maaa ingatlah ketika mana kamu diliputi dengan perasaan mengantuk sebagai satu pemberian daripada Allah untuk menghilangkan rasa takut dan rasa cemas okey nikmat dan mukjizat tuan-tuan salah satu sebelum hujan ni adalah perasaan mengantuk okey mula-mula turun hujan kemudian datanglah perasaan mengantuk Contoh kita nak mudah faham tuan-tuan, kalaulah esok ada perkara yang kita nak buat, event besar ke, majlis besar ke, presentation ke, atau apa sahaja tuan-tuan. Biasanya kita tak tenang tuan-tuan, eh. malam tu tak boleh tidur. Fikiran ni ber, berfikir-fikir lagi untuk program hari esok ni. Ataupun apa yang kita nak lakukan pada hari besar esok ni tuan-tuan. Itu fikiran kita. Apatah lagi mereka ni pula tuan-tuan pergi peperangan, dalam keadaan mereka sebenarnya Asalnya tak berperang Asalnya nak buat halangan Roblox sahaja Tiba-tiba Nabi suruh pergi perang Wasiat tak tinggal Apa sahaja tak tinggal tuan-tuan Pergi je mara Kalau ikutkan fikiran kita tuan-tuan Tentera sahabat sepatutnya tak boleh lelap mata lah sebab hari esok adalah hari peperangan Boleh jadi mereka syahid Boleh jadi mereka akan teruskan kehidupan okay. Okay. Jadinya tuan-tuan tak boleh nak kita rasa sepatutnya tak tak lena lah tuan-tuan eh. Masing-masing mungkin teringat anak, teringat keluarga dan segalanya. Tapi tidak. Allah subhanahu kata kami memberikan rasa mengantuk. Okay? Rasa mengantuk tu tuan-tuan untuk mententeramkan jiwa mereka. Hilang resah, hilang ketakutan. Tenteram, tenang tuan-tuan. Dan menyebabkan mereka bangun esok lebih fokus. Kemudian tuan-tuan Allah Taala kata wa yunazzilu alaikum minas sama dan kami telah menurunkan ke atas mereka itu daripada langit ma'a iaitu air. Li yutahhirukum bih untuk mereka membersihkan diri. Kalau kita baca dalam kitab uh, Sofi Rahman Al Mubarak Furi tuan-tuan dia kata apa? Hujan ni turun, di kem muslimin turun, kem musyrikin pun turun. Bezanya yang turun di kem musyrikin hujan lebat sampai mereka ni terhalang untuk teruskan perjalanan. Menjadikan kawasan mereka ni basah, lecak. Ha, istilah kita banjir lah tuan-tuan eh. Jadikan mereka tak selesa. Berbeza dengan kaum muslimin, hujan yang turun tu renyai-renyai. Cukup untuk mereka hirukum, Membersihkan diri mereka. Ha, kita tuan-tuan duduk dekat tengah-tengah padang pasir tuan-tuan eh. Kalau tuan-tuan sampai di badar ni kawasan padang pasir. Padang terbuka tuan-tuan. Tak ada sumber air tuan-tuan. Jadi kita ada keperluan keperluan harian kita. Tapi bila turun hujan di situ tuan-tuan baru kita akan rasa rahmah. Kita nak istinja mudah, kita nak qada hajat mudah, kita nak berwuduk mudah. Hujan pula turun meredakan kepanasan, kita tidur pun lebih lena. Ini namanya nikmat. Allah Taala berikan kepada tentera-tentera padar. -tentera dan Allah Taala kata apa? wa yudhhibu ankum rijasasy syaithan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbit bihil aqdam kata Allah Subhanahu wa taala dengan adanya hujan itu maka menghapuskanlah kepada kamu gangguan-gangguan syaitan dan juga untuk menguatkan hati kamu dan menetapkan tapak pendirian kamu ha. jadi tuan-tuan secara tak langsung padang pasir ni tanah yang lembut ni tanah yang halus ni tuan-tuan bila turun hujan menjadikan kawasan mereka itu keras tanahnya. Eh tanah ni bila kena hujan dia jadi keras tuan-tuan. Menjebakkan tapak kaki tentera dan tapak kaki kuda, unta dan segalanya ni lebih kukuh. Berbeza dengan musyrikin Mekah bila hujan terlalu lebat tuan-tuan, dia pijak dia macam selut eh. Dia nak lari tu tak berapa kencang. Nak lari kakinya tu tenggelam. Lari tenggelam. Lari tenggelam. Ha, dia mengganggu lah pergerakan tentera musyrikin. Okey, ini adalah nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Okey. Kita tengok satu lagi dalil tuan-tuan. Tuan-tuan buka surah Muhammad surah yang ke-47 ayat yang ke-7. Surah Muhammad surah 47 ayat yang ke-7. Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan Ya ayyuhal amanu Allah seru kepada kita tuan-tuan Wahai orang-orang yang beriman Tuan-tuan bila jumpa ayat-ayat seperti ini tuan-tuan Berikanlah perhatian kita kepada ayat-ayat ini, ini Bila Allah ta'ala seru wahai orang beriman Kadang-kadang kita tanya kan Ataupun kita dengar ada orang kata apa Saya ni belum tergerak hati lagi lah Nak buat kebaikan Belum tergerak hati lagi nak solat belum tergerak hati lagi nak tutup aurat. Sebab apa? Sebab seru tak sampai. Sebenarnya tuan-tuan, seruan tu dah lama dah sebelum kita lahir. Inilah ayat-ayat seruan. Cuma Allah tak sebutlah nama kita tuan-tuan. Eh, Allah tak sebut nama kita. Tapi Allah memanggil kita, wahai orang-orang beriman. Siapa tuan-tuan? Ni kita. Saya, Tuan Haji, Puan Hajar dekat belakang. Semua kalangan kita, ni ayat dia tuan-tuan. Wahai orang-orang beriman, Allah menyeru kita. Dan Allah Taala kata apa? In tansurullah hayansurkum. Kata Allah Taala wahai orang beriman, kalau kamu membela agama Allah, kalau kamu membantu agama Allah, Allah akan membantu kamu. Ha, ini jaminan tuan-tuan eh. Kalau kamu membantu agama Allah, Allah akan membantu kamu. Apa sahaja yang kita buat dalam kehidupan ni tuan-tuan, matlamat jelas. Objektif kita jelas. Kita tak ada kepentingan peribadi pun. Kita lakukan ni benda ni tuan-tuan bukan sebab dunia kita, kepentingan diri kita. Tak ada tuan-tuan. Kita buatlah kerana Allah Subhanahuwataala. Memang adanya kesulitan, ujian, dugaan. Tapi percayalah pada ayat ini Allah Taala sendiri sebut yansurukum. Allah Taala yang akan bantu kamu. Ha, ini ni keimanan tuan-tuan eh. Kamu bantu Allah, Allah akan bantu kamu. Okey, kita bagi laun azan syakd. Baik, tuan-tuan yang -tuan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat dalam surah Muhammad, tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wahai orang yang beriman, kalau kamu membela membantu agama Allah, Allah menjamin Allah akan membantu kamu. Di sini tuan-tuan adanya istilah sunnatullah lah. Bukanlah bererti kita tolong agama Allah tapi kita tak buat apa-apa perancangan. Tak ada strategi sembrono, tak boleh tuan-tuan dia seperti mana yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Walaupun Nabi SAW pergi berhijrah atas perintah Allah. Tapi apa yang Nabi buat tuan-tuan? Nabi plan. Nabi ada perancangan dan Nabi ada strategi. Bukan Nabi pergi je tuan-tuan. Ha kita jalan saja. Tak tuan-tuan. Tapi Nabi berlindung di Gua Thur. Kemudian Nabi percepatkan perjalanan. Nabi panggil Abdullah bin Uraikid. Nabi Nabi uh, babitkan anak Abu Bakar as-Siddiq, adanya Asma dan yang lain-lain. Ha, Masing-masing ada tugas. Ini adalah perancangan. Jadi, tuan-tuan, ayat ini memberikan kita maksud, kita buat kerja kita. Tetapi, Allah Ta'ala juga membuat kerjanya. Ha, dari sudut bantuan, pertolongan, kemenangan, jangan bimbang, Allah Ta'ala bantu. Tapi, kita kena buat perancangan kita. Kita tetap kena lakukan. Sebab ini adalah sunnatullah okay sunnatullah kita buat kita dapat tak buat kita tak tak dapat tetapi ada jaminan eh siapa yang membantu agama Allah Allah akan bantu dia bantu untuk dimenang yang uh, dalam membela agama Allah dan Allah taala sebut wa yuthabbit aqdamakum dan Allah taala akan mengukuhkan kaki-kaki kamu Eh, akan menguatkan semangat kamu. Akan menguatkan pendirian kamu sampai bila? Bila-bila. Sebab itu kita tengok bila seseorang itu berjuang di atas jalan Allah Ta'ala. Dalam urusan dakwah ke, di tempat kerja ke, dia nak buat kerja agama. Di tempat kerja walaupun bukan bidang agama tuan-tuan. Tapi dia nak perkenalkan kepada seramai mungkin saudaranya, kenalannya, jiran tetangga, rakan sekerja untuk agama Allah ni tuan-tuan. Percaya kita tengok dia akan buat secara istiqamah dan sikit-sikit orang nampak tuan-tuan. Dan ini semuanya adalah bantuan-bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa sahaja dalam kehidupan ni tuan-tuan, semuanya adalah daripada pertolongan Allah. Cuma kita sedar tak sedar aja. Okey. Last sekali tuan-tuan, sebelum kita penutup tuan-tuan, sekat saja je saya nak kaitkan. Tuan-tuan boleh tengok surah Yusuf, surah yang ke-100. Minta maaf, surah Yusuf surah 12 ayat 100. Okey. Ini nak cerita apa sahaja yang kita buat dalam kehidupan ni tuan-tuan Sebenarnya adanya campur tangan daripada Allah Ta'ala Ada Seperti mana yang Yusuf AS sebut di dalam dialog dia Okey, tuan-tuan boleh buka surah Yusuf ayat yang ke-100 Allah Ta'ala kata apa? وَرَفَعَا أَبُوَيْهِ عَلَى الْعَرْشِ وَخَرُّ لَهُ سُجَّدَ Iaitu Nabi Yusuf AS ni Ni waktu dia dah bawa dah ayah dia Siapa ayah Nabi Yusuf tuan-tuan? Iaitu Nabi Ya'qub pindah masuk ke bumi Mesir. Eh? Uh, ayah dia, ibu dia, adik-beradik dia, ipaduai dia, anak-anak saudara semua dah pindah Mesir tuan-tuan. Jadinya, waktu tu Nabi Yusuf pun bagitahulah siapa dirinya. Dia ni pemerintah kan? Jadi, dia minta ibu dan ayahnya duduk di atas singgah sana. Ini salah satu adab penghormatan seorang anak kepada orang tua dia. Kita beli kereta baru, biar mak ayah kita lah naik dulu kan? Kita masuk rumah baru, biar mak ayah kita yang tahu. Ni tidak, mak ayah tak tahu tuan-tuan. Facebook tahu dulu. Beli kereta, Facebook tahu dulu tuan-tuan dia bagi tahu dekat guru asal, saya beli kereta hari ni. Dia tak cakap lah macam tu. Dia share kan. Yang bagi bagi tahu pada orang tua kita ni adab kita tu eh. Sebab orang tua ni bukan dia nak pun. Tetapi dia akan doakan. Yang kita nak doa dia tu berkat dan mustajab tu. Eh okay? Apa sahaja kita buat tuan-tuan, bagi tahu pada orang tua kita. Minta dia doakan. Beruntung orang yang ada orang tua ni. Sebab masih lagi ada doa-doa yang mustajab daripada mereka. Lalu Nabi Yusuf ni tempatkan ibu bapanya di atas singgah sana dia. Wa kharu lahu sujada dan mereka semuanya itu sujud kepada Nabi Yusuf alaihi salam, sujud penghormatan. Kalau tuan-tuan tengok dalam surah Yusuf pada peringkat awal tu Nabi Yusuf cerita tentang mimpi dia dia melihat ahada asyara kaukaban wasyamsa qamar. Ada 11 bintang termasuklah matahari dan bulan sujud, ke, sujud kepada kepada dia. Ah ha, inilah realitinya. Siapa yang sujud pada dia rupa-rupanya inilah keluarganya sen, sendiri. Lalu bila dia nampak peristiwa tu tuan-tuan waqala kata Nabi Yusuf alaihi salam ya abati. Ha eh Nabi Yusuf dia memanggil ayahnya dengan panggilan wahai ayahku. Kenapa dia memanggil gelaran abati tuan-tuan? Dia tak kata ya abi ataupun ya abuya tuan-tuan. Kalau perkataan Abi ni adalah panggilan penghormatan. Kalau Abuya ni adalah panggilan kasih sayang. Nah, ha, gelaran kasih sayang. Ayah tapi dalam bentuk kasih sayang. Tapi kalau Abati, dia meng, dia menghimpunkan panggilan penghormatan dan panggilan kasih sayang. Itu gelaran dia. Ya Abati. Dan gelaran ni tuan-tuan, Nabi Yusuf AS memanggil, waktu dia kecil panggil ayah dia dengan gelaran tu, Waktu dia dah dewasa pun memanggil gelaran itu pada ayah dia. Ini isyarat tuan-tuan. Yang mana adanya bonding yang paling kuat antara Yusuf dengan ayah dia. Walaupun dia saat dia kecil tu tak lama dengan ayah dia. Tapi bonding tu kuat. Ha, ini bonding tu kuat. Dan ini pengajaran lah kepada kita setiap para ayah ni. Sibuk mana pun kita. Macam mana pun keadaan kita tuan-tuan kita mesti ada hubungan yang akrab dengan anak-anak kita. Okay, jadi sebab itu Nabi Yusuf ni walaupun dia dewasa, tuan-tuan, dia tak malu untuk menggelarkan ayah dia dengan panggilan ya abati. Contohlah eh kalau saya sendiri, kita dah dewasa, tuan-tuan. Ayah kita daripada kecil panggil Intan Payung ayah, Intan Payung. Ni kita dah ada cucu ni, dah ada anak ni, tuan-tuan. Ayah kita panggil lagi, intam Intan Payung ayah. Mesti kita terjangan panggil macam itulah ya malulah. kita akan rasa malu, tapi tak dia kalau ada bonding tuan-tuan dia tak kisah pun. Tak kisahlah yang nak panggil macam tu sebab hubungan yang sangat rapat, kuat di antara anak dengan ayah. Eh, ha? jadi dia panggil dengan gelaran yang sama. Okey. Ha, saya tak teruskan tuan-tuan, saya baca sini sinilah kesian pada tuan-tuan dan kita balik kerja semua kan. Okey, nanti insya-Allah tuan-tuan kita akan sambung pada ayat ni di kesempatan yang akan datang. Wallahu taala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.